Terima kasih uh, Datuk Pengurusi di atas uang. Ada sokongan lah. Ada sokongan dari Arau. Takat inilah kan, dia <laughs> bukan selalu memberi sokongan tapi saya nak ucap terima kasih juga yang berhormat Arau menunaikan janji memberi susalinan eh, uh, buku The Color of Inequality. Kena lain kena bagi lagi lah setiap apa kita ucap terima kasih <laughs> kali ini. Saya uh, pergi terus ya. Datuk pengurusi kena maksud bekalan 32, uh, butiran 05 000, khusus di bawah DBKL. Saya nak tanya menteri, kenapa kali ini uh, bila belanjawan di BKL diberikan kepada anggota parlimen, ia diklasifikasikan di bawah akta rahsia rasmi? Jadi saya um, agak kecewa, saya harap menteri boleh pastikan ya eh, Datuk Bandar dan seluruh pimpinan di BKL tidak perlulah klasifikasikan draf belanjawan 2015 di bawah OSA. Pada tahun lepas kita juga dapat salinan, kurang-kurang boleh kita bincang, maklum dan uh, ada feedback secara uh, terbuka. Apa yang harus dirahsiakan ya, eh, bila masa kota raya Kuala Lumpur dan perbelanjaannya dibelanjakan dengan baik. Uh, kalau tak baik dan wujudnya pembaziran, saya fahamlah kenapa kena letakkan di bawah OSA. Jadi, Datuk Pengerusi, persoalan pertama adalah meminta kementerian ya, eh, untuk menjelaskan kenapakah dalam belanjawan DBKL kali ini keputusan itu diambil lebih banyak perbelanjaan untuk infrastruktur Saya agak bimbang kerana kita warga Kuala Lumpur Dikejutkan dengan kenaikan assessment rate Walaupun akhirnya menteri beri ruang untuk tunda Kerana katanya DBKL tidak punya i dana yang mencukupi Harus tingkatkan assessment rate untuk menampung keperluan Tetapi dalam belanjawan sebanyak 300 juta ringgit diperuntukkan untuk bangunan di BKL 2 wow. yang akan dibangunkan semula. Jadi saya tidak lihat ya sampai ke dia kebentuknya untuk pengerusi oleh Hijaz Kasturi. Atau pun mesti tahu Hijaz Kasturi ni kira elitist, very very talented um, designer. Saya belum setuju tapi pada saya kenapakah apakah justifikasi pelan disiap pada akhir 2015 dan pejabat sedia ada iaitu di Menara 3 akan dipindahkan ke Menara 2 uh, dengan perancangan bahawa Menara 3 akan disewa ini bertambah um, serius memandangkan di bawah bantuan perkhidmatan kebajikan kaki tangan bayangkan untuk pengurusi bantuan untuk kebajikan kaki tangan di BKL jatuh 26% dan kebanyakannya dibelanjakan untuk infrastruktur iaitu untuk kelengkapan pejabat dan perabot naik 275% hingga 6.4 juta sementara ya kebanyakan peruntukan yang naik sebanyak 350% adalah untuk kegiatan dan persembahan muzik khusus di luar negara. Jadi saya sekali lagi minta apakah keutamaan dan bila bercakap tentang maklum balas yang Muhammad Menteri dan Kementerian harus ambil kira dengan serius. Kita tidak mahu akhirnya rakyat dibebankan. Saya juga ingin ingin pinta Menteri mengambil kira dengan serius perancangan dari segi servis dan perkhidmatan di BKL khusus di kesemua 73,000 unit projek perumahan rakyat termiskin di wilayah persekutuan. Daripada perbincangan saya dengan kaki tangan di BKL, saya dapat makluman 73,000 unit. Tapi hanya ada di peringkat induk dua jurutera awam, dua jurutera mekanikal dan dua jurutera elektrik. Jadi saya fikir ini mungkin harus uh, di, di, dirancang semula, disusun supaya punya i kaki tangan dan pakar-pakar yang mencukupi bagi isu dan kerja-kerja penyenggaraan. Masalah ini ya yang membabitkan kepakaran tak mencukupi sudah berlarutan lebih 20 tahun. Jumlah juruteknik atau pengerusi adalah sebanyak 150 sahaja. Nak jaga 73000 unit perumahan. Dan daripada 150 orang pegawai ini 70 sahaja yang akan dikekalkan selepas kontrak berakhir. Jawapan lain jawatan lain lupus selesai pencen. Jadi saya mahu uh, perancangan daripada pihak kementerian untuk memastikan mutu dan kualiti-kualiti unit perumahan dapat terjaga um, untuk memberi sedikit ya keselesaan kepada warga Kuala Lumpur. Ada juga dibangkitkan isu kebajikan khusus kenaikan pangkat bagi pegawai atasan di BKL memadai tetapi malangnya pegawai bawahan tidak sebegitu ada pekerja bawahan di BKL hingga pencen ya tidak diberikan uh, bantuan dan juga penjagaan kebajikan yang yang sepatutnya dan setakat ini pekerja di BKL lebih 10000 orang dan permintaan mereka kepada saya adalah untuk wujudkan satu jabatan kaunseling ah uh, dia kata kadang-kadang ya agak tertekan ya dalam menangani uh, masalah di warga-warga kota dan kesesakan bandar itu permohonan daripada mereka datuk pengerusi saya juga di, di peringkat kawasan saya, Lembah Pantai, um, antara projek yang terbesar oleh mantan uh, Menteri Wilayah Persekutuan adalah projek Taman Rekreasi Kampung Kerinci. Dan projek ini me, mengambil kira penaik tarafan laluan hijau bagi mereka yang berminat untuk berjoging, beriadah di, di Kampung Kerinci kerana Bukit Gasing gagal digazetkan. Jadi kita terpaksa melalui laluan di bawah Taman Rekreasi. Malangnya menerusi tinjauan saya laluan itu tidak disenggara dengan baik dan kebanyakan sukarelawan yang berjoging terpaksa meletakkan batu-batu sendiri. Saya pohon ya because it is a trademark a project ya satu projek yang yang terutama di Kampung Kerinci, saya pohon agar diambil kira dengan serius supaya pengguna dapat menikmati prasarana sedia ada. Datuk Pengerusi saya juga ingin bangkitkan di sini, walaupun belanjawan di BKL sudah diumum, saya sudah memberi atau mengutuskan surat kepada Datuk Bandar, ini isu tentang penaik tarifan sistem saliran di Kampung Pasir. Di kawasan ini seringkali terjadi banjir kilat, ya, hujan lebat yang turun dan dalam lawatan saya banyak penduduk setempat uh, mendapat penyakit apa? kencing tikus. Je? Ya yeah, yeah, yeah. yeah, kerana uh, kotor dan setiap kali kalau banjir berlaku itu mereka tidak boleh um, mendesak agar pampasan diberikan Bagi pihak DBKL mereka meluluskan projek perparitan induk di bangsa Jadi saya pohonlah perkara yang sama dipersetujui di peringkat kampung pasir Kerana isu management of floods ya, dengan izin tahun ini precipitation levels, hujan yang turun dan kadar yang dikira jauh lebih tinggi berbanding dengan tahun lepas. Maka antara uh, perkara utama yang harus diambil kira dilaksanakan oleh DBKL dan Kementerian Wilayah bukan untuk menghantar penari DBKL ke luar negara tetapi untuk memastikan ya, memastikan bagaimana um, menangani permasalahan banjir menerusi langkah-langkah sebelum ya, mengatasi sebelum berlakunya hujan yang lebat. Tapi saya ucapkan terima kasih juga kerana diluluskan sistem perparitan induk dan pengurusan air hujan di kawasan Bangsar. Seterusnya untuk pengurusi isu laluan basikal dan laluan bertutup. DBKL telah memberikan peruntukan uh, juga untuk laluan basikal di beberapa kawasan parlimen Setiwangsa, Wangsa Maju, Batu dan Bukit Bintang. Dan saya pohon kalau pun tidak dapat laksanakan bagi belanjawan ini, agar berikan kelulusan untuk pembinaan laluan basikal di Parlimen Lembah Pantai. Saya sudah pinta hampir lebih setahun untuk bab ini kerana kita mahu murid-murid sekolah yang bersekolah, yang bersekolah berdekatan eh, di Lembah Pantai dapat menggunakan uh, laluan yang disediakan ini. Ini merupakan permohonan buat kali kedua Setelah saya ditolak oleh Jabatan Pengangkutan Bandar. Mereka mahu tumpukan parlimen lain. Tak mengapa tapi saya pasti menteri yang mendengar ya. Sendiri hari ini akan mampu meluluskan bagi kegunaan lembah pantai. Dan uh, tentunya kita bila bercakap tentang uh, more green environment ya kita mahukan uh, warga Malaysia lebih menikmati prasarana yang mengambil kira keperluan alam sekitar. Jangan kita lupa di peringkat bawah itu haruslah ada um, prasarana yang mudah untuk mereka gunakan. Dan yang terakhir Datuk Pengurusi, saya tak mahu bercakap panjang, saya hanya menunggu jawapan dan berita gembira daripada Yang Berhormat Menteri. Saya dijanjikan bahawa Yang Berhormat akan membawa isu peruntukan kepada semua anggota parlimen Pakatan Rakyat di wilayah Persekutuan kepada per pengetahuan dan perbincangan Kabinet. Jadi saya boleh dengar ya, respon yang begitu positif saya senyum lebar jadi hari ini saya mahu jawapan daripada Menteri janjinya nak bawa kepada pengetahuan Perdana Menteri yang Mak Pekan jadi maklumlah kepada kami berita gembira kita nak pastikan kebajikan warga Kuala Lumpur yang akan terpaksa membayar cukai yang, yang bertambah buku kena cukai, ubat-ubatan kena cukai jadi sekurang-kurangnya bila disalurkan wang peruntukan di bawah implementation coordination unit tak kira lah kalau wayang Muhammad nak bagi tak boleh bagi 2 juta ringgit setahun tak apa 1 juta, 1 juta ringgit pun saya boleh terima saya terima 1 juta ringgit setahun saya terima dan kalau perlu diaudit tak mengapa asalkan kita sebagai wakil rakyat dapat dana tersebut untuk membantu masyarakat di kawasan kita saya saya mohon jawapan um, jawapan jelas Wayan Muhammad saya dah tunggu agak lama jadi hari ini saya menunggu berita gembira. Terima kasih, Tuan Mursi. Terima kasih. Yang wajib setia wang <laughs> Setia wang se. Ya? Yang berhormat atau berhormat. Ya.